Terima kasih Nur Leladi Angkasperi. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Kerajaan negeri akan terus melaksanakan pelbagai inisiatif bagi memacu pertumbuhan ekonomi Sarawak ke arah menjadi negeri maju berpendapatan tinggi menjelang 2030. Menurut Ketua Menteri Datuk Pah Tinggi Abang Johari Tunopeng, pelbagai usaha telah dilakukan untuk merealisasikan impian tersebut namun ia belum mencukupi. Justru program seperti Sarawak Dialog 2018 adalah amat relevan dan penting bagi mengumpul pakar-pakar dunia dalam pelbagai bidang untuk berkongsi ilmu serta idea dalam merancang pelan pembangunan yang lebih berkesan. Tamanya ia juga memberi peluang kepada Sarawak untuk mengkaji serta mengguna pakai inovasi terkini untuk menghadapi perubahan yang turut memberi impak di peringkat global. Ketua Menteri menyatakan demikian dalam majlis malam gala Sarawak Dialog 2018 di Kuching. Teks ucapan beliau dibaca Menteri Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi, Datuk Seri Michael Manyin Jawong. Turut hadir Timbalan Speaker Dewan Undangan Negeri Datuk Jerawat Gala dan Pengerusi Pengelola Sarawak Dialog 2018, Adrian Jerome. Penganjuran makmal khas Agensi Pembangunan Hulu Rajang URDA di Kapit diharap dapat menyegerakan pelaksanaan projek-projek pembangunan di kawasan tersebut. Menurut Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dr. James Dimut Masing, walaupun menghadapi kekangan dari segi peruntukan untuk membangunkan keseluruhan URDA yang berkeluasan 41,000 km persegi, namun ia tidak harus dijadikan alasan untuk tidak melaksanakannya dengan segera. Beliau yakin dengan sumber semula jadi yang banyak terdapat di kawasan URDA seperti kuasa hidroelektrik, hutan, tanah yang luas dan arang batu akan dapat membantu dalam mencari dana bagi membangunkan URDA. Beliau mengambil contoh URDA memiliki sumber kuasa hidroelektrik seperti empangan Bakun, Murum dan akan datang empangan Baleh yang merupakan aset penting buat negeri Sarawak dan mahukan hasil dari sumber itu turut dibahagikan kepada URDA. We should be able to invest, we should be able to generate income for ourselves and we should be in a way almost self-independent in terms of development. It can be because we have all the assets within us. You just have a look at an example to your hydroelectricity. The cess, the water cess that the government gets from there will be quite a lot of money. Tan Sri Dr. James Jumut Masing yang juga pengerusi URDA memberitahu demikian dalam sidang media bersempena penutupan makmal khas URDA di Kapit. Seramai 224 peserta yang terdiri daripada ahli politik tempatan dari kawasan URDA, agensi kerajaan persekutuan dan negeri yang berkaitan dan pemimpin-pemimpin masyarakat menyertai makmal itu yang berlangsung selama 3 hari. Sarawak kini telah mencapai kira-kira 90% liputan bekalan elektrik 24 jam bagi penduduk di kawasan luar bandar di bawah beberapa inisiatif kerajaan termasuk skim bekalan elektrik alternatif luar bandar SARES. Menteri Utiliti Datuk Seri Dr. Stephen Runi Utom berkata, kini hanya kira-kira 30,000 isi rumah atau 10% penduduk luar bandar yang masih belum mendapat bekalan elektrik 24 jam. Kita telah pun belanjakan 170 juta. Jadi kita masih mengharapkan supaya pihak Kementerian KKW juga akan membelanjakan sedemikian. Jadi ini adalah inisiatif kerajaan pusat dan kerajaan negeri melalui National Blue Ocean Strategy. Jadi kita melihat kejayaan SARES ini telah pun menerima pengiktirafan antarabangsa dan kita mempunyai dari itu lahirlah apa namanya idea untuk kita juga membekalkan bekalan air yang terawat untuk kawasan-kawasan yang seperti ini. Bercakap kepada pemberita di Majlis Penyerahan Hak Milik Sistem Jana Kuasa Solar SARES di Long Silat Miri, katanya projek Sistem Jana Kuasa Solar bernilai RM15 juta ringgit itu memanfaatkan kira-kira 2,400 penduduk daripada 365 isi rumah di kawasan Telang Usan dan Beluru. Sebanyak 8 buah kampung terlibat iaitu Long Tipen, Long Lunyim, Long Julan, Long Silat, Long Pejawai, Long Dunin, Long Nuah dan Long Aton.
Ini merupakan satu kemajuan bagi penduduk kampung di sini lah. Ya, satu kemudahan yang sangat baik. Dulu kita terpaksa beli minyak generator untuk menghidupkan api. Kami kena tu memang sangat bersyukur lah sebab apa nama tidak susah pakai naya enjin kan tiap selamat tu ada pakai enjin tiap naya mah pintu lah bising sangat dan mahal lah yang minyak apa petrol pakai. Harapan saya bagi masyarakat kita yang ada ini, ada satu ketika saya minta tambahan seperti lampu di depan ni di jalan kampung ni ditambah supaya dapat menerang di sekitar di rumah panjang. Kami pun rasa gembira lah yang ada pada kami sekarang. Kami katalah banyak-banyak terima kasih lah kepada kerajaan yang beri ini kepada kami lah. So we are hoping in times to come dapat itulah upgradekan solar ini. Projek bekalan elektrik yang disalurkan ke kawasan luar bandar di bawah skim SARES, khasnya ke kawasan Telang Usan dan Beluru ini, pastinya memberi 1001 kegembiraan kepada penduduk kerana kini sudah boleh menikmati bekalan elektrik 24 jam. Laporan Badati Yahya bersama juru kamera Awang Zaitia dari Long Silat, Miri. Polis Kuching menumpaskan satu kumpulan samun bersenjata dengan tertangkapnya dua lelaki dalam satu serbuan di Tawan Heights malam tadi. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPK Sarawak SSC Datuk Dev Kumar, dalam serbuan sekitar pukul 9 malam itu, polis terpaksa memecah pintu rumah suspek kerana enggan memberi kerjasama sebelum ditahan. Pemeriksaan polis di kediaman kedua-dua suspek yang masing-masing berumur 27 dan 34 tahun itu turut menjumpai sepucuk pistol buatan sendiri dengan dua butir peluru. Siasatan awal mendapati kedua-duanya pernah terlibat dalam beberapa siri pecah rumah bersenjata sekitar Kuching dan Semarahan. SSC Datuk Dev turut mendedahkan kedua-dua suspek mempunyai rekod jenayah lampau melibatkan penyalahgunaan dadah. Suspek disiasat di bawah Seksyen 8, Kurungan A, Akta Senjata Api 1960. Polis juga meneruskan pemburuan bagi menangkap saki-baki kumpulan itu. Masyarakat dan pemimpin di peringkat Akar Umbi diseru agar terus memberikan kerjasama kepada pihak polis dengan menyalurkan maklumat dalam usaha menangani gejala sosial dan kegiatan jenayah khususnya di bahagian Kota Semarahan. Menteri Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, penglibatan masyarakat dalam membantu pihak berkuasa menjaga keselamatan dan keamanan penting memandangkan Kota Semarahan kini sedang pesat membangun. Ujarnya, masyarakat tidak seharusnya bergantung semata-mata kepada pihak polis bagi mengekang aktiviti tidak sihat di kawasan mereka. Sebaliknya, penubuhan badan seperti rela dan kawasan rukun tetangga KRT turut bertanggungjawab menjaga ketenteraman awam. Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata demikian dalam majlis sambutan Tahun Baharu Cina 2018 Ibu Pejabat Polis Daerah Kota Semarahan di Dewan Suara Kota Semarahan. Beliau turut memuji usaha pihak polis Kota Semarahan dalam membanteras kegiatan jenayah dan gejala sosial di kawasan itu. Seramai 10 pelajar dari beberapa buah sekolah menengah di Kapit menerima bantuan berbentuk wang tunai daripada Badan Amal dan Kebajikan Tenaga Isteri-Isteri Menteri dan Timbalan Menteri Bakti bagi Parlimen Kapit. Penyerahan bantuan itu disampaikan Pengerusi Bakti bahagian Kapit, Datin Angelina Ujang. Pertolongan ini untuk budak-budak, murid cemerlang yang amat-amat memerlukan. So we only give 10 kepada pelajar-pelajar di luar bandar di sekitar bahagian parlimen lah. So kebetulan parlimen tapi is under my jurisdiction, penjagaan saya. So we given 6,000 6,000 setahun daripada bakti. Katanya yang layak menerima bantuan itu adalah pelajar yang mendapat keputusan cemerlang dalam peperiksaan tingkatan 3 dan pendapatan keluarga tidak melebihi RM2,000 sebulan.
Sementara itu, ahli Dewan Undangan Negeri Bukit Goram Jefferson Jamit Unyat berharap pelajar yang menerima bantuan tersebut terus meningkatkan kecemerlangan mereka. Jelasnya, golongan pelajar merupakan generasi yang akan membawa KAPIT terus melangkah maju dan diharap dapat menjadi contoh kepada pelajar-pelajar lain. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Nolela di Angkasa Puri. Silakan.